Nak, bapak ulang tahun. Aku kasihkan puisi untuknya. Sudah, Nak? Sudah. Mama mau lihat. Nih. Ini. Hah? Puisi? Hehehe. Telilit. Begini. Siapa? Pak Guru. Tiga. Halo Pak Guru. Tiga. Pergi sekolah cepat. Tiga. Ya. Tiga. Siapa tuh? Kasihkannya bapakku. Saya Pak Kakak. Untung kau berguna. Mana? Ini. Saya pulang. Tiga. Kau kasihkan untuk surat. Tiga. Pasti bapak senang. Tiga. Gambar fuck you. Tiga. Kau kasihkan gambar fuck you? Tiga. Tiga.